السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له. ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وسيدنا محمد. Wa ala alihi wa ashabihi Wa ala man sara ala nahjihi ila yaumiddin amma ba'd Seluruh jawatan kuasa pengurusan makhluk-Nya, dan hadirat para pencinta ilmu dan dirahmati para sekalian Pertama sekali kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala kepada dan kerana pada malam ini kita dapat bersama berkumpul di dalam satu majlis ilmu pada membahaskan berkenaan dengan sirah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam menggunakan kitab Mukhtasar Zadil Ma'ad fi Hadi Khairil Ibadi sallallahu alaihi wasallam. Ringkasan terhadap kitab Zadul Ma'ad yang ditulis oleh Al-Imam Al-Hafiz Syamsuddin Ibn Al-Qayyim Rahimahullah. Dan kita masih lagi nak meneruskan perbahasan kitab yang kedua. Iaitu kitab Salah. Kitab Salat. Faslun fi hadihi sallallahu alaihi wasallama fi salah fasal berkenaan dengan petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam berkenaan dengan salat berkenaan dengan salat dan pada kuliah yang lepas kita telah menceritakan berkenaan dengan bagaimanakah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam melafazkan takbiratul ihram dan selepas Nabi kita melafazkan takbir Baginda membaca doa iftitah Membaca doa iftitah Dan kita telah sebutkan beberapa lafaz doa-doa iftitah Yang dibacakan oleh Nabi kita SAW pada kuliah yang lepas Jadi pada malam ini kita nak menyambung kembali perbahasan Yang juga berkaitan dengan doa iftitah dan kita telah sebutkan bahawasanya doa iftitah ini Ia mempunyai berapa nama yang lain Kita kata ada tiga penamaan yang membawa maksud yang sama Serta merujuk kepada doa yang sama Yang pertamanya disebut sebagai doa iftitah itu Doa pembukaan Doa pembukaan Dan yang keduanya disebut sebagai alistiftah Istiftah doa meminta pembukaan daripada Allah Subhanahu wa taala dan yang ketiganya ia juga disebut sebagai doa utawajjuh ut doa tawajjuh penghadapan dan pengarahan kepada Allah Subhanahu wa taala sebab itu Nabi sallallahu alaihi wasallam membaca wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati wal ard Aku menghadapkan dan mengarahkan wajahku kepada Allah Yang telah menciptakan langit-langit dan juga bumi Dan antara doa iftitah disebutkan di sini oleh penulis kitab Rahmatullahi alaih Wataratan yakul Dan kadangkala Nabi kita sallallahu alaihi wasallam membaca dan bila disebut taratan maknanya nabi kita ini tidak mengkhususkan satu-satu bacaan sahaja sepanjang hayat nabi. Maknanya nabi mempelbagaikan bacaan doa iftitah. Dan kita pun kena melazimi sunnah ini, tidak berpada dengan satu bacaan sahaja. Dan kalau boleh setiap kita ini kan ada sebahagian ulama kita kata kita dituntut untuk beramal dengan semua hadis-hadis yang sahih yang kita pernah ketahui supaya kita tergolong dalam kalangan ahli kepada amalan tersebut. Dan ini disebut oleh Al-Imam Nawawi dalam kitabnya Al-Adhkar. Disebut oleh An-Nawawi Al dalam Al-Adhkar maknanya dikehendaki ke atas setiap kita ini bila kita dengar hadis yang menceritakan tentang amalan-amalan yang tertentu kita kena amalkan walau sekali amalan sunat ni macam contoh puasa Isnin Khamis kalau kita tak buat pun sekali kena amalkan dalam hidup supaya kita ini tergolong dalam kalangan ahlinya yang pernah melakukan ibadat puasa Isnin dan Khamis sebagai contoh macam tu juga dengan ibadah sembelihan korban kena buat walaupun sunat. Demikianlah puasa pada hari Arafah ke, pada hari Ashura ke, pada hari Tasu'a ke, dan puasa enam syawal, semua tu kita kena buat. Dan kalau kita dengar tentang anjuran Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam pernah membaca zikir dengan lafaz sekian dan sekian, kena ikut apa yang Nabi pernah lakukan. Macam zikir selepas salat yang Nabi baca, kena ikut macam mana yang Nabi baca doa iftitah di dalam salat yang Nabi baca kena ikut lafaz dan kalau Nabi pelbagaikan, kita pun pelbagaikan juga. Sebab apa? Sebab nak beramal dengan intipati kandungan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sampai kepada kita secara sahih. Nampak? Dan itulah benar-benar yang kita dianggap sebagai ikut dalam bahasa Arab disebut sebagai al-ittiba' sebagai al-ittiba' dan agama kita ini adalah ittiba mengikut apa yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amalkan dari sudut ucapannya tindak tanduk perbuatannya arahannya dan larangannya semuanya kita follow kita ikut itulah makna kita ni sebagai muttabi' sebagai orang yang mengikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam apa antara yang Nabi lafazkan dalam doa iftitah adalah اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك fa innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim fa innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim Allahumma amin ni pun hakikatnya adalah suatu doa dan nabi baca bila selepas takbir sebelum Fatihah ha itu jadi doa yang terletak di antara takbiratul ihram dengan surah al-Fatihah adalah doa apa doa iftitah doa iftitah dan Nabi baca ini dalam riwayat ini yang yang sahih menyebutkan Nabi baca pada waktu solat malam. Pada waktu solat malam. Dan lama lain bagi salatul lail adalah salatul tahajjud. Salat tahajjud. Nabi kita ini dia memang kaki salat malam. Dan hukumnya wajib bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk mendirikan salat malam. Atas wahyu daripada Allah wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa ayyab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Dan sebahagian daripada waktu malam itu wahai Muhammad tahajjud kepada Tuhan kamu. Nafilatan lak sebagai ibadah nafilah bagi kamu. Dan nafilah adalah za'idah. itu makna nafilah. Kalau kita kata salat nafilah, maknanya salat tambahan dan salat lebihan. Salat za'idah. Yang tambah, yang lebih, yang bonus daripada yang fardu. Asa ayya ba'athaka rabbuk. Allah kata, mudah-mudahan Tuhan kamu, iaitu Allah, membangkitkan kamu pada hari akhirat. Maqaman mahmuda. Pada maqam yang yang terpuji. Dan ada hadis yang sahih Nabi kita sallallahu alaihi wasallam pernah menyebutkan Di akhirat nanti atau dalam syurga ada satu kedudukan yang tertinggi la yanbaghi li ahadin min khalqillah yang mana tidak ada seorang pun yang layak untuk menduduki tempat tersebut melainkan satu orang saja wa arju an akuna ana huwa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dan aku berharap agar akulah yang diisi ataupun mengisi tempat kedudukan tersebut. Tak ada makna, mana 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 mana, hamba Allah yang lain yang dapat dan Nabi kata arjuan aku nak anahwa. Nabi tak jazamkan, Nabi pun tak pasti. Kau nak kata aku kabel baik punya dengan Allah tak? Tapi Nabi ber, berharap arjuan aku nak anahwa. Kemudian Nabi kata, waman saalat wa sa'ala lil wasilah hala tuhu shafa'ati yaumil qiyamah dan itulah yang dinamakan sebagai wasilah wasilah ni satu kedudukan di syurga yang tidak ada orang lain yang boleh mengisinya kecuali satu orang sahaja daripada hamba Allah dan nabi berharap jadi sebab itu bila kita doa selepas daripada azan tu kan kita minta wasilah wa ba'athu abana Allahumma rabbaha zihid da'wati tammati wassalatil qa'imah ati Muhammadin al-wasila fadilah wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Ha itu antara doa yang dibaca selepas azan. Al-wasilah dan al-maqam al-mahmud. Dan khilaf tentang makna maqam mahmud, kedudukan yang terpuji ini, sebahagian kata syafaat kubra atau syafaat uzma nabi. Dan banyak lagi lah riwayat-riwayat yang menceritakan berkenaan dengan apa makna maqam mahmud. Jadi Nabi ni diwajibkan untuk salat tahajud. Dan kebiasaan bacaan Nabi dalam salat tahajud maknanya dalam salat sunat pun Nabi tak tinggalkan bacaan doa iftitah. Ini yang kita kena jaga ni. Rasulullah ni kalau dari sudut amalan jauh lebih dah mendahului kitanya. Tapi Nabi tak mengambil ringan terhadap perkara-perkara yang sunat. Ni kita kena jelas. Maknanya walaupun dalam salat malam pun Nabi tak melepaskan bacaan doa iftitah. Tidaklah Nabi semata baca fatihah sahaja sebab kita buat yang wajib sahaja. Tidak. Nabi bukan konsep cukup dengan yang wajib. Nabi punya kaedah beramal bukan begitu. Tapi Nabi akan meraihkan yang wajib ataupun Nabi akan orang kata apa menunaikan yang wajib serta meraihkan yang sunat. Yang sunat-sunat pun Nabi tak tinggalkan. Dan ini berbeza sedikit dan saya kena tegur juga dengan pengamalan sebahagian masyarakat. Lebih-lebih lagi kadang-kadang imam-imam dalam salat. Dalam salat. Lebih-lebih lagi kalau salat tu adalah salat terawih. Kadang kita tengok, salat terawih kadang selepas takbiratul ihram, Allahu Akbar, terus, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ditinggalkan bacaan doa iftitah. Nampak? Dan ini tidak sayugia Tidak sepatutnya begitu Layam bari dalam bahasa Arab Layam bari ni tak sepatutnya Tak seharusnya tak sayugia Kalau kita buat perkara sebegitu Dan sebahagian kita pun macam tu juga Salat di rumah tak payah nak tunggu terawih Kalau salat seorang di rumah tu Ataupun salat sunat di rumah Baca fatihah je dia baca surah selepas fatihah Maka kita tak baca surah Al-Ikhlas ke, surah Tin ke, surah sekian dan sekian ke. Tapi baca Fatihah sebab cukup lah tu. Kenapa? Kenapa kita tak ada rasa tamak dalam beribadat? Dalam erti kata nak buat lagi. Tapi kerana kerana apa ketamakan itu hanya ditujukan kepada bab-bab dunia je. Bab harta nak lebih. Tapi bab amal nak cukup. Cukup lah. Macam tu. Jadilah tu. Tak apalah. Tapi kalau bab dalam proses nak mencari harta, kalau Nabi SAW sifatkan, apa nama, laukan alibni adama wa diani mimmal labtarawasalisan kata Nabi SAW. Kalaulah seorang anak Adam tu, dia mempunyai dua lembah yang penuh dengan harta. Weh, kaya tu, dua lembah penuh dengan harta. Labtarawasalisan apa yang Nabi kata dia dia tidak akan alhamdulillah jadilah tu. Ha, Nabi tak kata begitu. Tapi dia akan cari apa? Lembah yang ketiga yang penuh dengan harta juga. Tapi di hujung hadis Nabi kata wala yamla'u jawfa bani adama illa turab. Tidak ada yang akan memenuhi perut anak Adam ni, rongga dalaman dia ini melainkan tanah saja nanti. Pasir saja. Bila dia mati masuk kubur, Bukan harta dia yang banyak tu yang akan bersama dia Tapi hanya pasir sahaja yang akan bersama dengan dia Jadi itulah Nabi nak menggambarkan Betapa tamaknya manusia ni dalam mencari duit Dalam mencari duit Bahkan Quran pun benarkan Quran kata Al-Hakum At-Takasur Al-Hakum At-Takasur Perbuatan nak menambah-nambah dan mencambah harta benda ni dia telah melalaikan kamu. Telah melalaikan kamu. Tapi kalau dalam bab-bab ibadat ni sunat je tak apalah. Yang ni tak payah buat sebab tak wajib. Ah ha, begitu. Kita tak ada rasa tamak untuk menambah amal. Seolah kita ni yakin dengan amal yang sedikit itu masukkan kita ke dalam syurga. Kadang, kadang orang tak nampak amal ni ada kadang dia menjadi sah tapi walaupun dia sah boleh jadi tak diterima. Dan kita nak masuk syurga ni kena amal yang diterima bukan semata amal yang sah saja. Ini pun kita kena teliti juga. Dahlah kita amal sedikit, amal tu betul sah tapi adakah ia diterima? Gitu. Jadi di sini yang kita nak kena faham falsafah dalam beramal ni kadang bila kita tak berapa yakin dan kita khuatir amal tak diterima itulah yang kita kena memperbanyakkan amal supaya ada amal-amal lain yang boleh menampung kekurangan kita dalam amalan-amalan yang wajib. Itulah peranan amalan sunat. Nama pun nafilah dan nafilah adalah zaidah, tambahan, lebihan dan bonus. Ha, jadi sebab itu Nabi sallallahu alaihi wasallam membaca doa iftitah juga walaupun dalam salat tahajud. Allahumma rabb Jibril wa Mikail wa Israfil. Ya Allah, Engkau adalah Rabb dan walaupun orang kita ni terjemah dalam bahasa Melayu Rab sebagai Tuhan tetapi Rab ini hakikatnya adalah yang mentadbir yang menguruskan dan mentadbir itulah terjemahan yang literalnya iaitu ya Allah yang mentadbir yang mengurus dia berasal daripada kalimah tarbiyah berkait juga dan individu yang melakukannya adalah murabbi yang mendidik yang mengurus yang mentadbir yang mentarbiah sebab itulah hakikat murabbi ni ada kaitan dengan nama Tuhan juga. Dan macam kita kata ia merupakan sifat bagi Allah. Berdalilkan firman Allah dalam surah Al-Fatihah ayat yang kedua. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Jadi Rabb di situ adalah sifat kepada Allah. Sifat kepada Allah. Allahumma rabba Jibril dan Jibril merujuk kepada Jibril merujuk kepada Jibril walaupun kita kadang biasa dengar sebutan sebagai Jibril tetapi sebenarnya hadis ini juga menjelaskan Jibril juga adalah sebutan yang betul bagi malaikat penjaga wahyu ini malaikat yang menguruskan wahyu itulah Jibril dan Jibril adalah sayyidul malaikah ketua bagi segala malaikat sebagaimana Rasulullah adalah Sayyidul Anbiya'i wa'l-Rusul. Ketua bagi para nabi dan rasul. Jadi, kalau orang tanya, siapa ketua malaikat? Jawapannya Jibrail atau Jibril. Wa Mikail. Dan Mikail ni adalah yang menguruskan penurunan hujan dan seumpamanya. Yang ni semasa hayat dunia. Dan Israfil. Dan malaikat Israfil ni adalah yang akan pada akhir hayat manusia keseluruhannya nanti yang dikatakan sebagai meniup sangka kala itu. Dan inilah kenapa Nabi SAW mengkhususkan tiga malaikat ni dari sudut sebutan dalam doa kerana ketiga-tiganya adalah yang paling orang kata besar dalam kalangan malaikat. Yang paling peranannya hebat, yang paling tinggi, yang mulia kedudukannya Jibril, Mikail dan Israfil. Dan Mikail ini dia tidak ada riwayat yang sahih daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mana semenjak diciptakan neraka Mikail dia tak pernah tersenyum walau sekali pun ataupun dalam hadis lam yadhak dia tidak pernah ketawa walau sekali jadi kalau orang tanya kita Siapakah malaikat yang tidak pernah ketawa Setelah neraka diciptakan Allah Jawapannya Mikail Jawapannya Mikail Dan hadis ini sahih Satu hari Nabi SAW bertanya Kepada Jibrail Kenapa aku tak pernah lihat Mikail ketawa sekalipun Tak pernah nampak yang dia senyum ke Dia gelak ke Maka dijawab dia tidak pernah ketawa semenjak diciptakan neraka, ha semenjak diciptakan neraka. Jadi daripada situ apa faedah lain yang kita boleh dapat? Faedah lainnya kalau orang tanya soalan, antara neraka dan malaikat siapa Allah cipta dulu? Ha malaikat dulu. Ha di situ kita dapat. Kenapa? Kerana, Kerana semenjak dicipta neraka, malaikat Mikail ni dia tak pernah senyum. Maknanya dia dululah. Dia hidup dulu, dia diciptakan dahulu. Jadi itulah soalan kalau orang tanya. Antara neraka dan para malaikah siapakah yang dulu? Kita kata malaikat dulu. Kemudian barulah Allah ciptakan neraka. Jadi Israfil. Kemudian Nabi menyeru lagi kepada nama Allah. Fattir as-samawati wal-ar. Fattir فاتir, as-samawati wal-ar. Fatir فاتir, maknanya khaliq. Ha, nama lain bagi Fatir adalah khaliq yang maha mencipta yang maha mencipta yang telah menciptakan as-samawati wal ard dan as-samawat ni dia datang dalam bentuk plural dalam bentuk jamak kerana langit ada tujuh lapisan langit ada tujuh lapisan dan dalil yang jelas menunjukkan langit ini ada tujuh lapisan ini adalah hadis yang menceritakan tentang Isra dan Mi'raj itu. Hadis riwayat Imam Muslim dalam Sahih Muslim apabila pada langit yang pertama Nabi bertemu dengan Nabi Adam alaihi salam. Langit yang kedua dengan Nabi Yahya dan Isa. Langit yang ketiga Nabi Idris. Yang keempat Harun. Yang kelima Yusuf. Yang keenam Musa dan yang ketujuh Nabi apa? Nabi Ibrahim alaihi salam. Jadi ketujuh-tujuh langit ini Nabi berjumpa keseluruhannya dengan lapan orang Nabi. Dengan lapan orang Nabi. Daripada Adam sampailah kepada Ibrahim. Alayhimussalatu wassalam. Dan di situ menunjukkan langit ni As-Samawat. Bukan samak satu je. As-Samawat. Ada pun yang kita nampak di atas kita ni namanya langit apa? Langit dunia. Ha, ni langit dunia. Tapi atas tu lagi banyak lagi langit. Ha, jadi inilah yang kita katakan as-samawat. Allah yang menciptakan langit-langit itu. Wal ard dan al ard didatangkan dalam erti kata bumi. Wal ard. Kemudian apa dikatakan dalam nabi di, sini? sini alimul ghaibi wasyahadah yang menguasai ataupun yang mengetahui ha itu al ghaib wasyahadah alam ghaib dan alam nyata. itu hakikat. Benda yang tersembunyi dan juga benda yang nyata. Macam kita ni, benda yang nyata pun kadang-kadang kita terlepas pandang juga. Kita tak tahu juga. Benda dah jelas. Bukan benda tu gaib pun. Tetapi Allah ni dia maha mengetahui yang gaib dan juga yang syahadah. Yang gaib ni yang tersembunyi, yang syahadah ni yang nyata, yang yang jelas. Dan ketiga-tiga ini Bila Nabi menyeru Allah Dengan seruan Tuhan kepada Jibril, Mikail, Israfil Menciptakan langit-langit dan juga bumi Maha mengetahui yang gaib lagi yang nyata Ketiga inilah yang kita sebut sebagai tawassul dalam doa dengan nama dan sifat Allah. Ha, itu dia. Dan ini termasuk dalam kategori At-Tawassulul Mashru'a tawassul yang disyariatkan. Kalau orang tanya kita apa makna tawassul, maka kita kata menjadikan sesuatu sebagai wasilah antara kita dengan Allah dalam doa. <tuh> Hakikatnya tawassul adalah bahagian daripada doa. Tetapi dalam keadaan yang tertentu, tawassul ini lebih memustajabkan doa. Ha itu. Hakikatnya tanpa tawassul pun kalau kita berdoa Allah akan mustajabkan juga doa. Kerana Allah sebut jelas waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Doa kepadaku aku mustajabkan. Tetapi macam kita sebut. Doa ni dia ada seni dia. Dia ada cara dia untuk kita mencapai dan menggapai kemustajaban doa. Dan salah satu cara daripada seni-seni dalam berdoa ini adalah dengan kita bertawassul dengan asma' dan sifat. Nama-nama Allah dan juga sifat-sifat Allah berdalilkan nas Quran juga. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah mempunyai, Allah memiliki nama-nama yang baik, maka berdoalah kamu kepada Allah menggunakan nama-nama Allah itu. Ha, menggunakan itulah yang disebut sebagai apa? Tawassul. Dan ini dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebelum Nabi nak meminta sebelum adanya satu talab, satu permintaan, Nabi dahulukan permintaan dengan seruan nama Allah ni dengan sifat-sifat Allah jalla fi'ula. <tuh> Allahumma Rabb Jibril wa Mikail wa Israfil fatir as-samawati wal ard alim al-ghaibi was syahada Anta tahkumu baina ibadika fi ma kanu fihi yakhtalifun Engkau lah yang memutuskan hukum yang menjatuhkan keputusan dalam kalangan hamba-hambamu terhadap perkara yang mereka selisihkan terhadap mereka terhadap perkara yang mereka khilaf dan kita tahu bahawasanya hakikat khilaf dalam kalangan manusia ini wujud sentiasa dan itu fitrah kejadian makhluk ini hakikatnya. Kan ada satu ayat dalam Quran yang Allah Ta'ala mengatakan وَلَا يَزَلُونَ مُخْتَلِفُونَ وَلَا يَزَلُونَ مُخْتَلِفُونَ Maknanya Allah kata pada permulaan ayat tu boleh kalau Allah nak jadikan manusia ni sebagai satu umat yang satu tapi walayazaluna mukhtalifun mereka akan sentiasa ber, bercanggah dan berbeza, pan, berbeza pandangan tapi di sini yang kita kena jelas bahawasanya dari sudut perbahasan khilaf ada yang disebut sebagai al-khilaful maqbul khilaf yang yang diterima Dan nama lain bagi Al-khilaful maqbul ini adalah Al-khilaful mahmud Khilaf yang terpuji Dan nama lain bagi Al-khilaful maqbul adalah Al-khilafus sa'igh Maknanya perbezaan yang Diraihkan Dan boleh dikatakan juga Al-khilaful maqbul ini adalah Al-khilafu Al-mu'tabar Khilaf yang mu'tabar dan satu lagi khilaf adalah al-khilaf ghairu maqbul, khilaf yang tak diterima. Nama lainnya al-khilaful mazmum, khilaf yang tercela. Dan nama lainnya adalah al-khilaful mardud, khilaf yang ditolak. Al-khilaf al-mardud. Jadi maknanya tak betul lah kalau kita nak umumkan kalau benda khilaf tak boleh tegur. Kadang kan sebahagian yang kita dengar asatizah As negara kita ini yang kata benda khilaf tak payah tegur sebab bukan maksiat. Ha begitu. Ayat tu mungkin betul pada keadaan kalau khilaf yang diraikan. Tak perlulah kita nak menegur seolah khilaf tu maksiat. Macam isu perbezaan baca bismillah jahar ke tak jahar ketika bacaan al-Fatihah dalam salat. Itu khilaf yang diraikan. Jadi kalau kita, kalau ada imam yang perlahankan bacaan bismillah, maka tak bolehlah kita tegur tu imam tu kata ni sesat seolah-olah dia buat benda mungkar padahal ia bukan benda mungkar ia benda apa benda khilaf jadi sama juga situasinya kalau imam baca bismillah kuat tak payahlah kita nak tegur macam orang tu tak tutup ta aurat <laughs> lainlah kalau dia semayang tak tutup ta aurat ayang tu kena tegur <laughs> jadi ini kita kena jelas sebab satu kaedah yang ulama kita letakkan wa laisa kullu khilafin jaa mu'tabara illa khilafun lahu hadhum minan nadari bukanlah semua khilaf itu ia datang dalam keadaan dan sifatnya yang muktabar melainkan khilaf yang muktabar ni adalah khilaf yang mempunyai hadhum minan nadar bahagian yang mendalam daripada an nazar penelitian dan juga sandaran dan juga dalil-dalilnya itu baru khilaf muktabar macam isu bacaan kunut subuh ini khilaf muktabar tak perlu nak kita nak rigid dan kita nak keras seolah nak menafikan orang yang buat ni tak ikut sunnah dan mengatakan orang yang tak buat tu sesat dan seumpamanya tidak perlu ayat-ayat macam ni. Dia ni ada satu istilah yang tuan-tuan kena jelas. Innama afsadud dunya nisfu tabib wa afsadud din nisfu faqih. Ah yang ni ayat yang kita kena jelas. Yang merosakkan dunia adalah tabib yang separuh masak. Ha. Dan yang merosakkan agama adalah faqih yang separuh faqih. Ulama yang separuh faqih, dia tak faham betul-betul, ha itu hakikat dia. Jadi bila dia tak faham, rosaklah agama, rosaklah agama. Dan tuan-tuan mungkin biasa dengar tentang satu khalifah namanya Harun Ar-Rashid Harun Ar-Rashid Harun Ar-Rashid ni dia kita kena teliti sedikit dari sudut sirah dan sejarahnya Kadang-kadang pada zaman itulah yang kata kecenderungan terhadap Mu'tazilah berlaku dan seumpamanya Jadi sebab itu kita kadang kita tengok ada sebahagian Khalifah-khalifah ni dia bukannya jahil langsung tapi dia ada dia punya Dia punya kefahaman tu Kefahaman yang tidak tepat dalam agama Dan akhirnya menyebabkan Kerosakan yang lebih besar daripada Kebaikan Khalifah Al-Ma'mun Itu maksud saya Khalifah Al-Ma'mun Jadi hadirin dan hadirat Berbalik kepada isu perbahasan kita tadi Allah ni Akhirnya dia yang akan putuskan Dalam kalangan hambanya terhadap apa yang mereka telah perselisihkan. Jadi itu pun sifat Allah juga. Maka Nabi kita ini kalau hakikatnya Nabi ini bertawassul kepada Allah dengan empat hakikat dalam bacaan doa iftitah ini. Dan setelah itulah baru Nabi pergi kepada satu talab, satu permintaan. Dan tuan-tuan kena jelas, ni saya kena sebut supaya kita punya info luas. Tambahan pula mereka yang dengar kuliah saya ni kena ada info yang luas. Ha begitu. Lebih-lebih lagi terhadap isu-isu yang berkait dengan agama Doa ni Dia ada banyak sifat dia Dan bukan semua doa tu Sifatnya ada unsur permintaan Tidak Boleh jadi ada doa yang tidak ada unsur permintaan pun Tetapi ia juga dinamakan sebagai doa ha, Ia juga dinamakan sebagai doa Kan kita biasa dengar khususnya pada bulan Zulhijjah ini juga berdoa pada hari apa yang afdal tu hari Arafah ha, doa pada hari Arafah ada hadis yang diriwayatkan oleh Al Imam At-Tirmizi yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan khairud duai duao yaumi Arafah sebaik-baik doa adalah doa pada hari Arafah merujuk kepada sembilan Zulhijjah. Wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli qadir. Dan sebaik-baik doa yang aku dan para nabi sebelumku membacanya adalah la ilaha illallah itu. Wahdahu la syarikalah. Lahul mulku wa hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kita pun hafal. Jadi praktikkan. Dan Nabi namakan bacaan tu sebagai apa? Doa. Sebagai doa. Dan dalam riwayat yang lain, kalau tuan-tuan baca dalam kitab Lataiful Ma'arif oleh Ibn Rajab Al-Hambali itu, memang antara doa yang disebut dalam riwayat, doa. Walaupun Nabi kata dalam hadis Tirmizi ni wa khairu ma qultu, dia tak kata doa. Tapi sebaik-baik apa yang aku baca. Tapi dalam riwayat yang lain, doa yang paling banyak Nabi baca dan para nabi sebelumnya ada hadis tu kata doa disebut doa adalah doa la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahul mulku wa lahul hamdu sehingga selesai. Kita kena jelas ni menunjukkan nanti kadang-kadang ada orang dia baca nampak zahirnya bukan kategori doa tapi kita bantah pula nanti Saya ambil satu contoh Ada orang dianjurkan baca Di dalam sujud salat Di dalam sujud salat Ayat Quran Wa ufawidu amri ilallah Wa ufawidu amri ilallah Ufawid ni daripada maknanya apa? Tafwid Tafwid ni maknanya kita serahkan. Ha, itu maknanya. Aku serahkan urusan ku ni kepada siapa dia? Kepada Allah. Ada tak unsur permintaan di situ? Tak ada. Tapi dia kata, Ufawid amri Allah, aku serahkan urusan ku kepada Allah. Tak ada pun. Ya Allah ampun ke aku. Ya Allah bagi rezeki kepada aku. Ya Allah kasih aku sayang aku. Tak ada. Dan nanti kalau ada orang yang salah faham Dia kata ni ayat ni tak boleh baca ketika sujud Sebab apa? Dalam sujud kan ada larangan Daripada membaca ayat Quran Kecuali dengan niat doa Lepas tu orang tu kata Wa ufawidu amri ilallah bukan doa Jadi tak boleh baca dalam dalam sujud ha, Contoh tapi rupanya bila kita membanyakkan pembacaan, baru kita tahu doa ni dia banyak jenis dia. Sebenarnya wa ufawidu amri ila Allah tu pun doa juga. Jadi kalau seseorang baca di dalam sujud dengan niat doa bukan niat baca Quran maka dia dibolehkan. Kalau niat baca Quran dia termasuklah dalam larangan tu. Yang Nabi kata dalam hadis Muslim Inni qad an aqra'a al-Quran raki'an aw sajida. Aku dilarang membaca Quran ketika rokok atau ketika sujud. Ha, tetapi kalau dia baca ayat Quran, tetapi dengan niat doa pada pada ketika sujud, yang mana sujud merupakan tempat mustajab doa, tidak mengapa. Dan dalilnya adalah yang paling jelas adalah doa Nabi Yunus. Doa Nabi Yunus. Cuba kita teliti doa Nabi Yunus. Ada tak unsur permintaan? Jawapannya, tak ada. La ilaha illa anta. Tidak ada Tuhan selainmu, Subhanaka, Maha Suci kamu. Inni kuntu مِنَ الظَّالِمِينَ Aku tergolong dalam kalangan orang zalim. Mana permintaannya? Yang tu lebih kepada apa? Pengiktirafan. Lebih kepada tasbih. Lebih kepada tahlil. Tak ada pun unsur permintaan pun. Macam Allahumma ghafir li dhunubika. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'aka. Tak ada. Tetapi apa? Itu doa juga. Dan tengok dalam satu hadis yang lain. Nabi kata doa zinnun ha, Da'watu zinnun nabi kata yang dia, yang dia lafazkan ketika dia berada fi batnil, fi batnil hud kata nabi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin tidak ada orang yang dalam kesusahan yang membaca doa tu melainkan dia akan selamat daripada kesusahan dia jadi nabi sifatkan la ilaha illa anta sebagai apa sebagai doa sebagai doa ha jadi kita kena jelas konsep dan kaedah doa tidak semestinya berunsur permintaan. Cuma kalau doa Nabi ni ihdini, ha itu memang unsur permintaan. Macam doa Allahumma hdini fi man hada, itu memang doa permintaan. Macam doa ihdinas siratal mustaqim, ha itu memang adalah satu satu permintaan. Ihdini lima khutlifa fihi min haqqi bi Kau berilah hidayah kepadaku terhadap perkara yang mereka perselisihan dengan izin kamu, Ya Allah. Dengan keizinan daripadamu. Innaka tahdi man tashaa'u ila siratil mustaqim kerana engkau memberi hidayah kepada siapa sahaja yang kau kehendaki ke arah jalan yang yang lurus dan itulah yang kita nak ihdinas siratal mustaqim doa hidayah ni doa yang paling penting sekali dalam kehidupan kita sebab lawan kepada hidayah adalah dalalah dan dalalah maknanya kesesatan lawan kepada huda adalah dalalah. Jadi kita nak nafikan kesesatan tu maka kita nak hidayah daripada Allah. Supaya Allah bimbing kita. Allah pandu jalan kita. Dan supaya Allah bagi ketepatan kepada kita ini dalam setiap tindak tanduk kita dan ucapan kita, itulah namanya hidayah taufik daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan itulah yang kita minta hari demi hari. Ihdinas suratul mustaqim Dan hidayah inilah yang telah dilalui oleh empat golongan Yang disebutkan dalam surah An-Nisa Yang mana Allah menyatakan Wa may yuti'illaha wal rasul Fa'ula'ika ma'alladhina an'amallahu alaihim Minan nabiyyin Was-siddiqin was shuhadai والصالحين وحسنا اولئك رفيقا kata guru saya dahulu al-syekh abu ubaidah mashhur bin Hassan al-salman hafizahullah empat golongan ini para nabi para siddiqin para syuhada para salihin mereka menghimpunkan dan menggabung jalinkan antara dua sifat yang paling utama dalam kategori dan ciri orang yang mendapat hidayah iaitu mereka ada ilmu dan mereka beramal dengan ilmu jadi empat golongan ini mereka mereka ada ilmu dan mereka mengamalkan ilmu yang yang mereka ada itulah ciri golongan yang mendapat hidayah daripada Allah jadi inilah doa Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam doa iftitah antara doa iftitah yang Nabi baca jadi sebab itu kalau kita boleh hafal dan kita praktikkan dalam salat alangkah nikmatnya. Alangkah nikmat dan lazat kalau kita dapat Allahu Akbar kemudian Allahumma rabb Jibril wa Mikail wa Israfil fatir as-samawati wal ard alim al-ghaib wal anta tahkumu baina ibadika fi ma kanu fihi yakhtalifun ihdini lima ikhtalifa fihi min al-haqqi bi iznik. Inna katah di mantasha uilah seratin mustaqim. Ha, jadi kita melazimi doa tersebut. Ini penting gabung gabung jalin antara hafal dengan dengan amal. Percayalah ilmu ni kata tadi saya baca dekat Twitter ha, ada di Twitter ada satu perkongsian lah saya memang cukup jaga dengan siapa saya follow dengan siapa saya friend nah itu. Supaya apa? Supaya saya punya apa yang dipanggil timeline tu semuanya penuh dengan ilmu je. Kadang kita nak baca kitab ni tak ada masa. Tapi kalau kita dapat kawan-kawan kita yang rajin baca kitab juga dan dia rajin buatkan perkongsian di media sosial. Jadi ditulis, bila ditulis oh dapat ilmu baru ni. Walaupun kita tak baca kitab tu Tapi saya boleh Screenshot untuk fokus saya Tapi kalau saya dok tulis di, cari tak friend tak mana-mana orang dalam Facebook kemudiannya Tulis sikit-sikit dok Cerita tentang putus cinta Putus tunang bla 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 Kata apa paedah yang aku dapat contoh ha, Jadi sebab itu kadang-kadang penelitian ini penting ha, Jadi begitu juga di media sosial saya yang semuanya lah seperti Twitter dan seumpamanya. Jadi ada satu yang saya baca tadi dikongsikan kata-kata daripada Al Imam Syafi'i sekiranya saya tak silap. Daripada Al Imam Asy-Syafi'i. Yang mana antara yang banyak dia sebut adalah ilmu tu bukan apa yang dihafal. Tetapi ilmu adalah apa yang memberi manfaat. Nah, itu hakikat dia. Ilmu bukan semata apa yang dihafal Rupanya hafalan Jadi tak ada bawa bawa benda penting sangat pun Tanpa disertakan dengan amal Sebab tu kadang-kadang kita tengok Ada orang yang dakwa hafal 15 juzuk tu ha. Tapi tidak disertakan dengan amal So tak ada benefit Dan bila saya baca penulisan itu tadi Yang di Twitter tadi Saya fikir satu benda Saya pun lupa kat mana saya baca tadi Tapi saya, saya baca sebab scroll sekejap dan saya dalam hati saya kata bahkan bukan ilmu je sifat dia begini semua benda yang bernilai hafal ni apa apa nama lain bagi hafaz hafaz ni jaga pelihara simpan betul tak ni wallet ni wallet ni nama lain dia mihfadhah mihfadhah nama nama wallet dalam bahasa Arab adalah tempat kita simpan duit ah ha, itu mihfadhah tu jadi Hafizah tu maknanya apa? Walaupun dia hafal tapi dia jaga dan dia simpan Itu hakikat Semua benda yang bernilai Dia takkan dapat apa-apa pun Tak ada nilai pun kalau kita semata simpan je Tuan-tuan ada duit, simpan je apa manfaatnya? Tapi dekat mana dia jadi manfaat? Bila kita ada duit boleh jadi kita beli barang contoh Bila kita beli barang barulah kita dapat manfaat Daripada duit yang kita guna Tapi kalau semata ada harta, simpan je Dah simpan, simpan, simpan Tak sempat nak guna mati pula Allah sedihnya kehidupan gitu Simpan, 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 simpan Tak sempat mati dia Allah Yang untung siapa dia? Boleh jadi kerabat dia Yalah kita pun bukannya tak nak bagi kerabat kita untung Tapi aku pun nak penat lelah cari duit Tapi aku simpan, hang pula dapat Jadi kita pun rasa Ralat je rasa Contohlah Dan begitu juga ada beli kereta Dia beli kereta tapi tak pernah guna kereta dia Simpan je bawah Bawah mana tu? Bawah pokok ke? Ataupun bawa garaj ke dan seumpamanya Tapi dekat mana dia boleh ambil manfaat daripada kereta dia Kalau dia bawa, bawa tu lah amal tu Jadi sama juga ilmu, ilmu ada tapi duk simpan je Tapi tak ada amal Dia tak gunakan ilmu yang dia ada tu untuk diamalkan Maka tak ada benefit, tak ada amalan Jadi kita kalau kita hafal doa ni Praktikan doa iftitah ini Baik <coughs> dan saya nak sambung dalam baki-baki perbahasan kita ini <coughs> wa taratan yaqul dan kadang-kadang Nabi sallallahu alaihi wasallam membaca. Dan hadis ini agak panjang cuma penulis letakkan secara ringkas sahaja. <tuh> Allahumma lakal hamdu anta nurus samawati wal ard wa man fihinna. Ya Allah segala mulah bagimulah segala pujian. Bagimu segala pujian. Engkau adalah nurus samawati wal ar. <coughs> Engkau adalah cahaya yang menerangi langit-langit dan juga bumi dan waman fihinna dan segala makhluk yang berada di di situ. Di langit dan di bumi. Dan hakikatnya betul dalam surah, dalam Al-Quran, <coughs> Allah mengatakan, Allahu nurus samawati wal ar. مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء Dan itulah ayat yang menceritakan tentang Allah adalah nurus samawati wal ar Jadi hadis Nabi ni Kebanyakannya membenarkan apa yang Quran sebut je Sebab itu jarang kita jumpa hadis sahih Bercanggah dengan hadis dengan Quran Tak ada Kalau kita jumpa hadis sahih Hadis yang zahirnya Bercanggah dengan Quran maknanya hadis tu Biasanya tak sahih lah tu Kadang hadis palsu banyak gitu Quran cakap lain dia cakap lain Quran tak sebut begitu dia sebut begitu contoh. Itu antara ciri-ciri hadis palsu yang mana zahirnya bercanggah jelas dengan Quran. Tapi kalau hadis-hadis yang sahih memang dia tidak bercanggah dengan apa yang disebutkan oleh Quran. Dan selesai perbahasan doa iftitah. Selepas doa iftitah, apa yang Nabi buat di dalam solat? Ah ha, begitu. maka disebutkan oleh Ibnu Al-Qayyim <coughs> wa kana sallallahu alaihi wasallama yaqulu ba'da dhalik selepas nabi membaca doa iftitah baginda pun membaca a'udzu billahi minasy syaithanir rajim Ini dia ada dua nama yang pertama disebut sebagai at-ta'awudz satu lagi disebut sebagai isti'adzah sebagai apa isti'adzah Ta'awus pun betul Isti'azah pun betul Kedua-duanya merujuk kepada lafaz sebutan A'udzubillahiminasyaitanirrajim Dan perintah untuk memulakan bacaan ayat Al-Quran dengan isti'azah Adalah perintah Quran Perintah Quran Apa kata Allah Iza qara'tal Al Quran استعذ بالله من الشيطان الرجيم cuma ulama tafsir berlaku perbezaan pandangan perkataan qara'ta fi'il apa fi'il madhi ka mudhari' ka amar اذا قرات قرا ha. sebenarnya qara'a ni fi'il madhi ada sama macam apa contoh ayat tu Uh, yang cerita tentang idza kumtum ila salah. ha ya ayyuhallazina amanu idza kumtum ila salati faghsilu wujuhakum idza kumtum tu pun hakikatnya fa'il madhi juga fa'il madhi ni maknanya perbuatan yang dah berlalu ke yang belum nak dibuat kalau hakikat dah berlalu dah Ha, tetapi maknanya kenapa? Itu yang sebahagian ulama khilaf. Bila sebenarnya nak baca istiazah ni selepas selesai baca Quran ke sebelum baca Quran? Nah, itu makna yang dibahaskan dalam kitab-kitab tafsir. Kalau kita buka tafsir memang kita akan jumpa. Ada sebahagian kata, oh sebenarnya ia dibaca selepas. Maknanya selepas selesai contohnya selepas walad amin contohnya auzubillah min syaitan tadi. Tapi sebahagian kata tidak. Sebahagian kata ini adalah sebelum. <coughs> ini adalah sebelum. Dan inilah pandangan yang paling sahih. Jika qara'ta di situ Kata Al-Imamul Bagawi Dalam kitabnya Ma'alimut Tanzil Ataupun Tafsirul Bagawi <coughs> Dia kata Dalam bab Iza kumtum tu Dia kata Iza aratumul qiyam ila salah Apabila kamu nak mendirikan salat nah, itu. Jadi sama juga Iza qara'ta ni Fasta'ith Billahi minah syaitan Iza aratumul qira'ah Apabila kamu nak Apabila kamu ingin memulakan pembacaan Quran fasta'iz billahi minasyaitanir rajim maka hendaklah kamu mohon perlindungan Allah daripada syaitan yang direjam syaitan yang direjam jadi sebab itu sebagai kita nak beramal dengan intipati kandungan Quran setiap kali kita nak mulakan baca Quran auzubillahi minasyaitanir rajim dapat pahala amal Quran Allahu akbar tu cara nak dapat pahala ni bukan semata kalau kita baca idza qara'ta apa idza qara'tal qur'an tu fasta'iz billahi minasyaitonirrajim pun dapat pahala juga. Tapi kalau kita mengamalkan dengan erti kata selepas tu maka kita dapat pahala juga. Rupanya kalau kita tengok para ulama kita ni selain daripada mereka dok baca kitab, mengajar kitab, syarah kitab, tulis kitab. Antara benda yang mereka fikirkan juga adalah cara nak pahala ni bagi banyak perbuatan tu boleh jadi sikit nampak sikit tapi dia boleh buat satu benda tu satu perbuatan tu dapat banyak pahala ha nampak itu yang kita nak satu perbuatan tu dia banyak pahala sebab kita ni memang kita berhajat kepada pahala sebenarnya berhajat kepada pahala yang yang banyak contohnya apa yang disebutkan oleh Ibnu Taimiyah rahimahullah dia kata kalaulah seseorang yang membaca la ilaha illallah. La ilaha illallah tu kan zikir. Macam subhanallah itu zikir. Macam Allahu Akbar itu zikir. Macam Alhamdulillah itu zikir. Macam La hawla wa la quwata illa billah itu zikir. Betul. Cuma dia kata apa? Kalau orang yang membaca La ilaha illallah niatkan juga bacaan tu dalam hatinya untuk dia membaca Quran yang mana ayat Quran ada perkataan la ilaha illallah. Dalam surah apa tu? Surah Muhammad ke surah Al-Fath? Fa'lam Fa annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbi. Jadi kalau kita bayangkan bila kita baca la ilaha illallah memang niat kita zikir. Tapi dalam masa yang sama niat kita itu dalam hatilah, niat tempat dalam hati niat kita juga kita niat untuk dapat pahala baca Quran yang mana la ilaha illallah juga adalah bahagian daripada ayat Quran. Jadi satu lafaz dua pahala dapat. Pahala zikir dapat, pahala baca Quran pun dapat. Gitulah kita ni niat yang membesarkan pahala kita kadang-kadang. Niat tu boleh membesarkan pahala amal. Ya baik. Selepas Nabi beristi'adah dan hukum isti'adah ni adalah sunat. Nah, ini kita kena jelas walaupun tak disebut oleh penulis kitab. Hukum isti'adah sebelum memulakan pembacaan Quran adalah sunat. Dan selepas itu kata penulis kitab, summa yaqra'ul Fatihah. Kemudian selepas Nabi a'udzu billahi minasyaitanir rajim dan Nabi pun membaca surah Al-Fatihah. Dan kalau tuan-tuan lihat kepada perbahasan fiqah seperti contoh kita tengok yang terdapat dalam kitab Matan Abi Syuja, Matan Abi Syuja. Yang ditulis oleh Al Imam Al Qadi Abu Syuja rahmatullah alaih. Dalam tu dia bahas tentang arkanus salah, rukun-rukun salat dalam matan dia. Dan dia kata wa minha ai wa min arkanis salah antaranya qiraatul fatihati dan dia sambung wa rahim ayatun minha ha itu ni dalam matan abi syuja antara rukun salat adalah membaca surah al fatihah dan rahim adalah sebahagian daripada fatihah ha itu jadi kena dibaca juga sebab bila bila Nabi SAW alaihi wasallam kata la salata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab tidak sah salat bagi mereka yang tak baca surah al-Fatihah maka kalau orang tu dia tak baca bismillahirrahmanirrahim tak sah Fatihah dia dan dalam erti kata lain tak sah salat dia. Kenapa? Kerana bismillah adalah bahagian daripada surah al-Fatihah. Cuma yang menjadi khilaf dalam kalangan fuqaha ni adalah Bismillah tu dibaca jahar ke dibaca pelan. Itulah. Bukannya baca tak baca. Tapi dibaca cuma perlahan ke ataupun dibaca secara secara kuat. Maka apa jawapan Ibnul Al-Qayyim? Dia kata, Wa kana yajhar bi bismillahirrahmanirrahim. Nabi ni kadangkala -kadang, Nabi menjaharkan bacaan Bismillah. Wa yukhfiha aksara mimma yajharu dan dalam banyak keadaan nabi memperlahankan bismillah berbanding nabi menjaharkan bismillah jadi maknanya apa? Kalau orang baca bismillah kuat pun dia ikut sunnah Nabi Dan kalau dia baca bismillah perlahan pun dia ikut sunnah Nabi Dan isu bacaan bismillah kuat dan perlahan ini Hanyalah pada salat jahriyah sahajalah Iaitu salat yang dibaca secara kuat Seperti salat subuh Dua rakaat yang pertama maghrib Dan dua rakaat yang pertama daripada salat isyak Jadi ketika itu baru kita dapat detect Bismillah ni dibaca kuat ke tidak Kalau dalam salat Apa nama uh, Yang sirriah itu Salat yang dibaca secara perlahan Memang kita tak, tak dengar lah imam Baca Bismillah kuat ke tidak Sebab salat tu memang tidak di Tidak di apa nama tidak dalam arti hukumnya tidak disunatkan untuk dibaca kuat. Ha. Tapi kalau orang baca juga macam contoh ketika salat jahat dia baca pelan, ketika salat pelan dia baca kuat, hukum dia adalah makruh. Hukum dia adalah makruh. Itu perbahasan hukum fiqh. Sebab kita kena jelas apa je perbuatan yang kita buat, dia sama ada dia akan berlega dari sudut lima hukum itulah, wajib ke, sunat ke, harus ke, haram ke, makruh. Ah ha, begitu. Setiap perbuatan mesti ada hukum tersebut. Dan dikatakan di sini Nabi ni sallallahu alaihi wasallam kalau membaca ayat Al-Quran baginda akan membaca satu-satu. Ha begitulah. Orang kata petunjuk Nabi dalam membaca Al-Quran. Maknanya jaranglah Nabi ni nak baca wasal ni. Maknanya macam Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alaminirrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinassiratal mustaqim. biasa nabi tak baca begitu. Tapi nabi Bismillahirrahmanirrahim. Macam nabi bunti. Alhamdulillahirabbil alamin. Ah ha, begitu. Macam nabi satu satu ayat. Dan sebenarnya bacaan begitu dia lebih mudah kepada penghayatan sebenarnya. Sebab baca laju-laju ni, kadang kita tanya nak gimana? Nak gimana? Apa yang nak cepat sangat? Sebab itulah kita kata salat kita ni memang kita kena peruntukkan masa. Nabi kata arihna biha ya Bilal, rehatkan kami dengan salat wahai Bilal. Bukannya arihna minha, rehatkan kami daripada semayang. Tak payah semayang lagi tu. Bukan. Tapi arihna biha. Rehatkan kami dengan salat. Salat tu mendatangkan kerehatan dan ketenangan. Jadi biar kalau boleh baca dengan nada yang ni. Cuma memang kita akan jumpa juga imam-imam masjid al-haram contoh pun baca. baca. Itu dari sudut hukumnya tidak salah lah. Jadi kita, kita kena ingat ni hadirin dan hadirat. Saya nak sebut satu noktah yang penting. Supaya kita ni biarlah kita bersifat dengan sifat talabatul ilmi haqqan penuntut ilmu yang sejati yang hakiki kadang-kadang walaupun sesuatu perbuatan tu nabi tidak buat begitu dan kalau ada benda tu yang kita buat tak semestinya benda itu adalah berdosa itu kita kena jelas benda ni dan tak semestinya benda tu dilarang dan tak semestinya benda itu salah. Dan tidak semestinya benda itu bida'ah. Ini kita kena jelas. Sebab kita tak nak bersifat. Dan supaya kita tak nak orang gelar kita ni kaki membida'ah ke orang. Ha, tidak. Dan jangan cepat. Melainkan setelah dilakukan penelitian yang mendalam. Bahkan benda nak membida'ahkan amalan ni bukan level kita orang pun. Walaupun kita dok belajar juga Menuntut ilmu baca kitab Kitab banyak betul Tapi itu bukan level kita nak membid'ah ah. Tak apa kita serahkan kepada orang yang lebih Lebih ada otoriti Ulama'-ulama' kibar kita Tapi kalau ada ulama' kibar Yang membid'ahkan amalan tertentu Dan kita cenderung kepada pandangan dia Dan kita kata itu bid'ah ah, Tak ada masalah Tapi kita sendiri Orang kata daripada awal Kita tidak mudah mengeluarkan perkataan Bid'ah ah pada satu-satu amalan kita ambil satu contoh mudah Isu sedekah pahala amal kepada si mati Isu ni kan berlaku polemik Berlaku khilaf Kalau orang tanya ada tak Pengamalan Nabi sedekah pahala amal kepada si mati Kita kata tak ada Saya tanya tuan-tuan Antara doa Nabi kepada orang mati Allahumma gfir lahu warhamhu wa'afihi wa'afu'anhu ke Nabi Al-Fatihah Mana satu Nabi buat? Nabi video kan Tapi kalau ada orang Membaca Al-Fatihah Dengan niat serkah pahala kepada si mati Kita tak kata benda tu berdosa Kita tak kata benda tu sesat Kita tak kata benda tu salah Dan kita tak kata benda tu bida'ah Jangan kata ha, Ini kita kena jelas Dia lebih kepada isu Afdal tak afdal Ha begitu sebab sebenarnya sedekah pahala kepada si mati ni juga ada sandarannya juga. Ada sandarannya. Dia kalau kita tengok di masjid sebagai contoh kan. Kan sebahagian imam dia akan baca Allahumma awsil sawaba ma qara'nahu ila sekian dan sekian. Wa ma halalnahu min la ilaha illallah. Macam contoh. Ya Allah kau sampaikanlah pahala amal kami sekian dan sekian kepada sekian dan sekian sekian. Tetapi itu maknanya dia sedekah pahala amal. Ya orang duk kata Al-Fatihah ketika mendengar berita orang meninggal tu itu maknanya dia nak sedekah pahala amal lah tu. Dia hukum dia adalah ataupun perbahasan dia teras dia adalah apakah hukum ataupun adakah dibolehkan kita sedekah pahala amal kepada si mati. Ya, itu perbahasan dia. Isu doa baca Fatihah ke baca tiga kul ke itu cerita lain. Tapi niat dia adalah baca Quran sedekah pahala uh, sedekah di tabung masjid ya Allah pahala ni bagilah sekian. Jadi kita kata benda tu pun ada sandarannya. Jadi kalau orang tanya saya, kalau nak sedekah pahala, kita kata nak buat boleh. Tetapi yang lebih utama daripada sedekah pahala amal kita kepada si mati adalah mendoakan keampunan untuk si mati. Kerana yang tu ditunjuk oleh Nabi SAW. Jadi dia antara isu yang baik dan yang lebih baik. Itu je bukan isu antara yang sunnah dan bid'ah, ah, tidak. Jadi kita kena kena dapat gambaran ini. Sebab isu orang kata dia orang pun ada juga yang yang beramal dengan sedekah pahala ni ada juga banyak sandaran dia kita pun faham. Sebab ada nas-nas yang menceritakan perkara yang yang sama. Tetapi pengamalan Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang ni kita kata kita nak ittiba, kita nak ikut. Maka pengamalan Nabi kita tengok, Nabi doa اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه واكرم نزله ووسع مدخله وغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من خطايا أو من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس اللهم أبدله دارا خيرا من داره وزوجا خيرا من زوجه وأهلا خيرا من أهله هذه دعاء نبي صلى الله عليه وسلم أجاكا yang lebih bermanfaat, yang lebih menepati petunjuk Nabi adalah mendoakan. Tapi bukan makna kita kena semestinya kata yang lain tu sesat. Jangan salah faham. Bukan semua benda ni di antara yang sunnah dan bid'ah ah je. Kadang-kadang di antara yang baik dan yang lebih baik dalam bab-bab beramal ni. Ha, jadi kita kena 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 jelas dalam hal ni tambahan penuntut ilmu. Sebab itu kalau saya jujur lah kata kepada tuan-tuan. Kalau tuan-tuan buka kepada kitab asatizah ahli sunnah kita juga Kadang dia tulis kitab kan Di bahagian tu dia akan letak uh, Hadiah kepada ibu, arwah ibu bapa aku dan Kadang-kadang ulama' salafi ni Tapi dia kata ila al ruhil marhum Sekian dan sekian, sekian, sekian. Padahal ni ulama' al sunnah Tapi ada juga hadiah Maknanya sebab isu ni isu fiqah Isu dari sudut fiqahnya Tak ada masalah dari sudut diamalkan Nah, cuma kita tidaklah orang kata dari sudut afdalnya mendoakan. Allahumma ghafir lihayyina wa limayyitina wa lizakarina wa liunsana wa lisaghirina wa likabirina kata nabi SAW dalam doa kepada si si mati jadi tengok nabi ni dia praktikalnya nabi doa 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 ha, jadi kita ni boleh kalau nak ikut keutamaan tu adalah begitu tetapi tidak semestinya yang berlawanan itu salah jadi sebagai kesimpulan saya nak tutup fa iza faraga min qiraatil fatihati qala amin dan apabila nabi telah selesai membaca al-fatihah maka baginda akan membaca apa amin baginda akan membaca amin dan amin itu min tu panjang juga amin sebab dia akan dia banyak maksud tapi kalau amin maknanya adalah Allahumma stajib Ya Allah mustajabkan nah, Itu makna amin Kalau orang tanya apa makna yang kita dok baca amin amin tu Selepas baca fatihah tu Amin tu maknanya Allahumma stajib Ya Allah mustajabkan Kenapa? Kerana kita berdoa sebenarnya Dan dalam al-fatihah ni Kan kita biasa dengar yang Al-Fatihah adalah dialog antara kita dengan Allah sebab tu ada sebahagian ulama' kata Kalau kita nak berbicara dengan Allah Kita salat Dan kalau kita nak Allah berbicara dengan kita Kita baca Quran ha, itu. Kerana Quran kalam Allah Bila kita baca Quran Kita baca apa yang Allah cakap dengan kita Allah kata Ya ayuhal amanu Kita tu Allah kata sekian-sekian sikit sekian, sekian, kita lah tu Kita anggap diri kita yang sedang ber Allah berbicara dengan kita Dan kalau nak salat sebab itu dalam hadis kursi Allah kata qasamtus salata baini wa baina abdi ila qismain. Aku bahagikan salat antara aku dengan hamba-ku ini kepada dua pecahan dan dua bahagian. Idza qala al-abdu apabila seorang hamba tu membaca alhamdulillahi alamin Allah akan kata hamadani abdi. Hamba-ku puji aku. Bila dia baca ar Rahim Allah kata Majjadani Abdi hamba-Ku telah mengagungkan aku. Bila dia kata Maliki Yaumiddin Allah akan kata asna alayya abdi hamba ku telah mengangkat dan meninggikan kedudukan aku dan bila hamba tu baca ia kana abudu wa ia kana stain maka Allah kata hada baini wa baina abdi wali abdi masal ini antara aku dan hamba ku dan untuk hamba ku ini apa yang diminta dan bila seorang hamba tu dia kata eh dinas siratal mustaqim syaratul ladina an amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladzallin maka Allah akan menjawab haza li abdi ini untuk hamba ku wali abdi masal untuk hamba ku ini apa je yang dia minta jadi sebab tu bila kita kata ataupun apa yang dia minta dan apa yang kita minta dalam tu ihdinas eh, siratal mustaqim tu ha, di situ dan di hujung tu disunatkan kepada kita ini untuk membaca apa? amin ha, disunatkan kalau orang tanya apa hukum baca amin selepas Fatihah hukumnya adalah sunat dan maknanya apa Allahumma stajib dan kata penulis kitab fa in kana yajharu bil qira'ah rafa'a biha sawtahu wa qalaha man khalfahu kalau lah nabi membaca Quran dengan bacaan yang kuat iaitu kalau salat yang jahar ni seperti subuh maghrib dan isyak pada dua rakaat yang pertama bagi maghrib dan isyak maka ketika itu nabi akan menjaharkan bacaan amin tapi kalau nabi sembahyang zuhur nabi tak kuat tiba-tiba um, amin tak ada kalau sembahyang asar tak ada qabliyah dan ba'diyah tak ada sebab solat sunat tapi kalau salat jahar seperti salat Jumaat, salat Raya, salat Terawih, salat Gerhana ke apa dia. Yang ini kita katakan Nabi menjaharkan bacaan Amin juga. Dan waqalaha man khalfahu. Dan ia juga dibaca oleh makmum. Ha, ia juga dibaca oleh makmum. Tapi kalau salat kita salat perlahan, baca pelan je lah. Amin juga perlahan. Tak perlu nak dikuat-kuatkan bacaan Amin tersebut. Wallahu ta'ala a'la wa'ala. Jadi saya rasa memadai sekadar itu perbahasan kita pada malam ini dan insya-Allah kita akan sambung baki-baki perbahasan pada kuliah akan datang aku lu qauli hadza astaghfirullahal azim li wa lakum assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh